Kitetengo. Sementara dalam nak tunggu berapa face painting, kita nak tanya sikit lah. Assalamualaikum kak, nak tanya sikit boleh? Okay kak, nama kita mula. Okay apa? So, you can cepat Aren. Ah, tengah announce ni. Boleh announce atau menang? Ha. Berapa orang? Semua menang 17. Tak takut dia hilang dua tu. Tak berapa orang? Orang saya banyak. Allah. Sama lah tu kawan dia kan. Badan sumbu. Rhinoceros. Tujuh raya. Tu ada dekat dengan awak lah. Sama lah. Hai Jilapa. Hai Tapi. Hai Tapi. Tapi Rudin. Apa pula tu? Kita nak tunggu malam.